Sebab makin banyak tu. Ha, potong dalam. Tak apa, kasar tak apa. Dia blur balik. Dia repair balik. Hmm. Pisau tak tajam tu sebenarnya tu. Ha, asyik je. Ambil satu frame. Ha, buka. Sama, boleh ni? Sama-sama mana? Ha, asyik lah. Kuat-kuat. Kuat-kuat sekuat hati. Ha. Pakai brush. Brush tu buang anak dia dalam. Okey, sebelah ada belahan ni. Belahan ni, belahan ni. Lagi. Okey. Ha, brush je terus. Asyik je. Hari ni peserta lebah kita Cik Wan daripada Temuloh eh. Panas sini Cik Wan. Okey. Okey, akan cuba membersihkan sarang untuk madu dituai eh. Ha, shake je. Shake je.